Hari ni kita akan unboxing turret xs690, which is quadcopter. So kita akan try pasang hari ni juga. Kita akan buat time lapse, and this is part of sea drone project. So let's try. Oh, dia motor. Kejap je, tak je. Hari ni kena tok ke? Tak ada lah. Hari tu buat apa ni? Hari ni kita nak buat drone. So ni ada punya manual. Tengok. Ni bagian apa ni? Bagian apa? Sebenarnya saya power, tapi tolonglah buat ni kena bagi apa ni, frame boleh-boleh semua. Bagian part-part je. So hi guys, malangnya unfortunately kita tak dapat siapkan untuk hari ni juga. Sebab tapi tak apa pun, sebab cuma yang tinggal adalah testing and sedikit configuration yang perlu dibuat. I think esok boleh fly juga kot petang. So goodbye.